Dek, kenapa lihat-lihat? Dek, kenapa lihat-lihat?
selamat petang semua. How are you? How is everybody there at home? Salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar SPM 2021. Selamat kembali ke program Your Gear Up SPM Free E-Tuition 2021 bersama Universiti Tun Abdul Razak. Terima kasih kepada para pelajar yang masih setia bersama program ini dari pagi tadi, iaitu kelas terakhir Bahasa Inggeris. And I hope that you had a good time. I hope that you had some very good tips from your English SPM seminar. Now, petang ini di Your Gear Up SPM Free E-Tuition, kita akan kembali bersama Cikgu Darren dalam mata pelajaran Matematik Tambahan. Minggu ini adalah minggu keempat bersama Cikgu Darren. Nah, buat para pelajar yang hadir petang ini, cepat-cepat kongsikan di WhatsApp group Telegram dan social media anda link kelas pada petang ini kepada rakan-rakan anda, dan program ini adalah percuma, khas untuk anda, ditajakan oleh UNIRAZAK. Now, sebelum kita meneruskan pembelajaran pada petang ini, kami akan menonton video korporat UNIRAZAK. Get to know UNIRAZAK. Okay, silakan. Okey, para pelajar, sebelum kita meneruskan sesi pada hari ini bersama Cikgu Darren, jangan lupa untuk tekan butang subscribe MyUnirazak YouTube channel dan anda akan mendapatkan notifikasi terkini program-program yang dianjurkan oleh pihak UNIRAZAK. Now, Cikgu Darren adalah seorang guru yang berpengalaman dalam mata pelajaran Matematik Tambahan dan telah mulakan kerjayanya di bidang ini semenjak tahun 2000. Cikgu Darren aktif mengajar di pusat tuition dan mata pelajaran Matematik Tambahan dan aktif di dalam program teknik menjawab soalan Matematik Tambahan di beberapa buah sekolah. Kini, Cikgu Darren mengajar di Universiti Tun Abdul Razak di dalam subjek Matematik bagi program di peringkat asasi dan ijazah. Beliau juga merupakan graduan ijazah sarjana pentadbiran perniagaan di St. George University. Untuk meneruskan program kita pada petang ini, saya menjemput Cikgu Darren untuk meneruskan kelas Your Gear Up SPM Free E-Tuition Matematik Tambahan. Okey, silakan Cikgu Darren. Pass this time to you. Thank you, Miss Grace. Alright, guys, come. Minggu ke-4.
Alright, let's look at a topic that anda tahu, the famous topic yang keluar dalam kertas 2, bahagian C. Anda tahu bahagian C ada 4 topik yang pada amnya atau pada biasanya keluar. One is linear programming. Okay, nombor 2, index number. Nombor 3, kinematic linear motion atau gerakan pada garis lurus. Nombor 4, penyelesaian segitiga. Tapi daripada 4 ini, anda akan disuruh pilih 2 yang membawa 10 markah. So, untuk memudahkan average student seperti saya contohnya, alright, apa saya sarankan, cadangkan adalah 2 topik ini. Kalau boleh, get to know it very well. What are the 2 topik yang saya rasa anda perlu mengukuhkan dengan lebih soalan adalah index number. One of it is index number. And the other one is linear programming yang wujud dalam matematik untuk KSSM. Dan tapi tambahan untuk AdMath sahaja dalam bentuk cara soalan diberi. So that's the one we are going to look at now. So let's start with the first thing. I give you satu contoh cara men-tackle question yang melibatkan index number, nombor indeks. Okay, anda tahu every time kalau nombor indeks, the first formula yang datang pada pengetahuan kita adalah, what is the first formula yang selalunya digunakan untuk mencari price index atau indeks harga? The formula would be PI over PO times 100. The famous formula yang gunakan. Selalunya, kalau anda lihat past year question, contohnya dari KBSM. I cannot say KSSM because you are the first batch, right? KBSM, you can take down from 2020. You go down. Every time A will always test bahagian ini. A selalu menguji anda pada bahagian ini. Price index, which is PI over PO. Alright? So apakah PO? Ini adalah harga untuk base year, tahun asas. Dan macam manakah saya tahu yang mana tahun asas? Biasanya diberikan dalam bentuk ayat di dalam soalan. Kalau tidak, this is one of the way. Mereka akan menulis 2018 sama dengan 100. You nampak dengan jelas. 2018 sama dengan 100. That 100 is a clear cut yang memberitahu bahawa 2018 ini adalah tahun asasnya. Just for your information. So this is the tahun asas untuk soalan ini. So what I will do, so I nampak harga untuk 2008, so saya labelkan sebagai PO. Maka 2020 akan dikenali sebagai PI. So I dah tahu PO, I dah tahu PI. Dengan kedua-dua maklumat ini, saya boleh mencari apakah nilai X, Y dan Z. First thing, I cari nilai X, Y dan Z. So kalau saya lihat pada ini, so if I look at it untuk soalan ini, first one untuk saya buat A ya. Okay, I nak cari apakah nilai X. Price index 120. Jelas kelihatan. Price index adalah 120. So kalau price index adalah 120, PI adalah X. PO adalah 40. Darab 100. Dah tulis ini pun anda dah dapat what we call as 1 mark or half the mark. After that, you just bring it up and finalize the answer dengan menekan kalkulator. Semua ini anda boleh buat. Ini seperti buat persamaan linear sahaja. So bila anda selesaikan ini, anda akan dapat 48. The only thing yang saya nak tegaskan atau suruh anda berjaga-jaga, jangan letak RM kerana X wujud pada kolom yang sudah sedia wujud dengan RM. So you don't have to put the RM. Just take note of this. So I gunakan formula PI over PO. I got the answer for nilai X. So now I come to the next one. So I nak cari apakah nilai Y pula. So gunakan formula yang sama. So
Y wujud pada indeks harga, atau we can say that that's the price index. Ianya wujud pada price index. So anda dah tahu yang mana PI, anda dah tahu PO. So let's use that formula. So if I use back the same formula now, it will be Y sama dengan 49.40 over 52 darab 100. That's what you need to do. After that, you can press your calculator. You will get answer 95. Done. And I do the same thing for the other one. Saya gunakan cara yang sama for the other one. So when I do the same thing for the other one, yang saya maksudkan di sini adalah cara mencari X pula. So we go back to the same theory. Alright, dah tahu price index 115. So PI 40.25. PO is the unknown. Darab 100. Okay? Alright, okay. Now, so X adalah, bila anda tekan calculator, you can press the calculator for this, you're going to get 35. That's how I got the answer for A. That's how I got the answer for A. Okay. Berapa markah? Jelas kelihatan. 3 markah. Okay, now we go to the next formula. So I clear this off. Alright, I clear this off. Okay, now we go to the next formula. Apakah next formula yang dimaksudkan? Jelas, indeks gubahan. Or in English, we call it composite index. Okay, apakah formula untuk mencari composite index? Composite index or indeks gubahan adalah apa kita panggil, kita gabungkan semua price index untuk setiap bahan yang wujud di sini dan menjadikannya satu. So that is what we call as the composite index. Formula tak perlu hafal, will be given on the front page. Ini adalah formulanya. Okay, what is I? I adalah apa kita kenali sebagai price index. W ini adalah pemberat atau weightage. Pemberat atau weightage, dan keuntungan untuk kita untuk soalan ini adalah dia dah bagi pemberat dengan jelas di sini. So I don't have to do anything. It's already available sebagai W. I pun dah ada kat sini. So I don't have to pressure myself. But tidak semestinya every time they will give this. Kadang-kadang weightage ditunjukkan dalam 4 bentuk ini. Kadang-kadang anda akan lihat ini dalam bentuk pie chart, histogram, ratio, and the last one, percentage. Selain daripada apa yang telah diberi di sini, yang anda lihat kat sini, there is another way how the weightage is being shown dalam salah satu daripada 4 ini. So, now adalah cara menggunakan ini dan mendapatkan apakah W. So, ada 2 cara, terpulang kepada individu. Okey, bila saya nak buat soalan ini, saya gunakan ini, I extract keluar P, Q, R, S dalam bentuk jadual. Ini P, Q, R, S. That means waktu exam, I tunjukkan ini dalam bentuk jadual. Kenapa? Untuk memberitahu pemeriksa, excuse me, I know my work. So anda sedang memberitahu pemeriksa, anda tahu apa nak buat. So nilai I, you nampak dengan jelas. Sudah sedia ada di sini. This is the I. You can see it very clearly. This is the I. Y tadi kita dah cari dah, 95. Ini adalah W. 564 W. So what I do, I masukkan 1 by 1. 120, 85, 95, 115. Semua ini datang daripada ini W, 5, 6,
4. Okay, I masukkan 1 by 1. So, ini adalah 5, 6, 4, W. So, apakah IW, sir? IW sebenarnya adalah I darab W. So, what do you do? You darabkan 600, 510, 380, 115 W. Okay, I darab. You know that very well. So, once dah darab, sekarang untuk mencari jumlah. Kenapa saya nak cari jumlah? Kerana formula composite index. Apakah formula composite index tadi? Hasil tambah dibahagi dengan hasil tambah W. So, that is why saya akan menambah kolom W dengan kolom IW. So, bila I tambah yang ini, I dapat ini. Bila ditambah yang ini pula, I dapat yang ini. Unknown adalah W. Ini yang telah diminta oleh soalan B Roman 1. Cari apakah itu W. So, I gantikan ke dalam 1490, 115 per 15 tambah W. What should I make it equal to? The composite index yang telah diberi. And di dalam soalan, you nampak dengan jelas. Composite index sudah diberi. 103.25. Nak nampak? So, apa saya buat? I samakan dengan 103.25. So, samakan dengan 103.25. This is what you need to do. The famous formula. Dia tak akan straightforward tanya. Kadang-kadang ini adalah cara untuk mereka memutarbelitkan soalan. Okay, so 3 markah tau. So what do you do? You bring this up. Selesaikan. Bila you darab, I think you can do this. You dapat 1548.75 tambah 103.25 W. So yang ini tinggal 1490. So anda boleh selesaikan seperti buat persamaan linear. So try this. You can press that in the calculator. You may try this. The answer adalah 5. Ini adalah nilai W. That's how I got the value for the W. Okay, clear. B Roman 1. Okay, now I come to Roman 2. Okay, dah tahu W. Okay, next part. 2 markah. This is the famous question. Yang biasa ni lah. Anda kena faham. Lepas dah tanya composite index atau indeks gubahan. This is the famous keyword yang mereka akan cari. Suruh anda mencari cost. They want us to find the production cost. Or sometimes they'll ask us to find what is the total jumlah expenses, perbelanjaan. Atau kadang-kadang dia akan menyuruh kita mencari price. Tapi ini hanya wujud setelah pengiraan composite index. Setelah pengiraan composite index, this is one of the famous question yang akan ditanya. So when they ask this question, what is the formula yang saya gunakan? Oleh kerana composite index saya adalah untuk tahun 2020, berasaskan 2018, maka saya ambil price 2020, bahagikan dengan 2018, darab 100, tetapi saya samakan sebagai composite index untuk 2020 dengan asas 2018. So this is the formula that I will use. So bila saya guna formula ini, soalan dah bagi 2020, that means PI atau P2020 telah diberi cost dia. Divide, yang diminta adalah ini. Darab 100, I samakan dengan composite index yang setelah diberi oleh soalan. Press the calculator. Nah, anda dapat 116.22. But take note, ini kena letak RM kerana ianya tak ada dalam
table, ianya berasingan. So you have to do this, mesti letak ini. Alright, A dan B sahaja yang menggunakan jadual. You nampak lepas B Roman 2, Roman 3 tak perlu lagi. So look into that, 2 markah. So 3 plus 3, 6 plus 2, 8. So the balance 2 markah adalah semuanya relate kepada apa? Composite index. So I clear this. Now, how do I do B Roman 3? I gunakan matematik sebagai sumber dalam soalan ini. You nampak penambahannya adalah 20%. Dari tahun berapa? 2020 ke 2021. So that means kalau ini adalah tahun 2020 ke tahun 2021, penambahan yang telah berlaku adalah 20%. So if kita lihat pada topik yang diberi nama percentage, ingat percentage, this is always 100%. So kalau penambahannya, it will be 120%. Step 1. Step 2. So oleh kerana soalan meminta composite index pula. So what I'm going to do, I'm going to bring the composite index untuk 2020. 103.25. So yang diminta oleh soalan adalah composite index untuk 2021. Tapi satu keunikan atau satu keuntungan adalah kedua-dua composite index menggunakan asas yang sama. Asasnya adalah berapa? 2018. So ini yang diminta oleh soalan. Ini yang diminta oleh soalan. So there are two ways to do this, up to you. One of the easiest way yang saya rasa, okay, yang saya tahu atau saya rasa lebih senang, samakan, draw the line, and we just cross multiply. Let's say I call this sebagai N. I just cross multiply, I dah dapat apakah nilai N. 123.9. One of the working method. One of the working method. Alright, but there is another working method if you want. That's an extra thing. Let's say the same question, I can just take 120%. Oleh kerana penambahan 20% kan, I just take this and I darabkan dengan ini. 103.25, I will still get the same answer. I can also use this. So, up to the individual. Terpulang kepada individu. Cara mana mereka rasa lebih senang. Okay, 10 markah. The timing is another important factor yang anda perlu ambil kira. 10 markah. Keep your answering dalam jangka masa 10 minutes. Don't go above. Keep that. So, how to make it? I can do it inside 10 minutes. Practice. Buat soalan. Okay, let's do one more. Alright, okay, we look at one more. Yang ini. Okay, one. Same thing. Before I do anything for index, first thing, my eyes goes to yang mana asasnya. So, I saw this very, very clearly pada jadual. I saw this very clearly pada jadual. Nampak? Dia dah jelas beritahu. 2019 is the asas. So, automatic my mind says, okay, this is PO. So, therefore, this will be my PI. Kenapa? I dah tahu 100%. A, confirm akan melibatkan formula yang standard. PI over PO times 100 sama dengan price index atau indeks harga. So I already know famous formula. This is the famous one. Always A will touch that first. Selalu dia akan sentuh yang ini dulu. So that is the reason why I know. That's what always when I get index number, first pergi check manakah base, tahun berapakah base. From there I start my calculation. So when I look here very clearly, I can find Z. I dah tahu PI, I dah tahu PO. So when I write this untuk soalan A, Roman 1. For example, untuk cari jawapan untuk soalan saya.
yang ini Z. Dah tahu 2020, dah tahu yang ini. So I just substitute 960 over. Alright, I dah tahu 960 over, alright, with 800 times dengan 100. I will get Z. So that is what I am going to do. So tekan calculator, you're going to get Z 120. Settle. Next, I datang untuk cari Y. I dah nampak price index is 125. So if I go according to the same formula, I hope you can see it very clearly. So if I go to the exact same formula, so this will be Y over 300 darab 100 sama dengan 125. Jelas kelihatan. 125 Y over 300. PI Y PO 300. So penekan calculator, you dah dapat Y 375. Dan I go back to the next one untuk mencari X. Same concept. You can see it very clearly. So it will be 380 per X darab 100 sama dengan 95. You can press the calculator. So when you press the calculator, you're going to get 400. So ini adalah cara mencari X, Y dan Z. Okay. Dan but there's one more unknown yang perlu dicari. What is the one more unknown? Soalan meminta kita mencari W. Nampak? Soalan meminta kita mencari apakah W. So untuk mencari W, kerana you nampak W wujud pada pemberat, weightage. Ia wujud pada mana? Ia wujud pada pemberat. So only one formula yang melibatkan weightage, indeks gubahan. So soalan jelas memberikan anda apakah indeks gubahannya. Telah diberi pada anda. So what are you going to do? So apa kita akan buat? As I told you, bila buat indeks gubahan, saya lebih suka menggunakan dalam bentuk jadual. So saya gunakan dalam bentuk jadual. 1, 2, 3, 4. Alright, makanan. Food. Next one, transport. Next one, sewa. Next one, entertainment. W. Kita masukkan. Okay, apakah I? 120. Alright, 125. 100 dan 95. Mana datang ini semua? Semua ini datang daripada sini. Z kita dah cari tadi. 120. W, the next one. 8. W, 10, 4. We start with the IW now. So when I start with the IW, this is going to be 900. Anda tahu darab untuk dapat nilai. So this is 125W. Next, 1000. Next, 380. Jumlahkan. So when you total this up, you're going to get 2340 plus 125. Jumlahkan. This is going to be 22 plus W. This is what we call sum of W. This is what we call sum of IW. Kenapa saya cari ini? There must be a reason. Kerana soalan telah memberikan saya indeks gubahan. Composite index telah diberi. So that's the sumber untuk saya mencari W. So menggunakan sumber ini, what I'm going to do, 2340 plus 125 over 22 plus W equal to 108.6. I think anda dah tahu apa nak buat untuk yang ini. Maybe after the class when you are free, you may press the calculator, check and see ini adalah nilai W. This is the value of W. So that's how I got the answer. This part, I think all of you should know what to do bila dinaikkan.
ke atas. Anda tahu apa nak buat. At this point of time, I think most of you, nearly all of you should know what to do. So that's the reason why I am not touching that. Okay. Now comes the big technical, bahagian B. Okay. I clear this off. You nampak bahagian B. Mereka menyuruh kita mencari apakah indeks gubahan, nampak dengan jelas. Mereka menyuruh kita mencari indeks gubahan tahun asas 2019. The best part, asas masih lagi dikekalkan. The only catch in this question is apakah yang mereka lakukan? Penambahan yang berlainan. Kalau anda nampak, makanan berkurang. Number 1. Sewa rumah meningkat. Number 2. Number 3. Dia beritahu pengangkutan bertambah dari segi nilai duit. This is number 3. And hiburan kekal tiada perubahan. It means hiburan tak ada sebarang perubahan. Okay, how do I do this, sir? So what I'm going to do, I'm going to find composite. So as I told you, kalau composite saya lebih suka menggunakan table form. So the first one untuk saya di sini adalah apa? Makanan, food. Berkurang. Berapa peratus? 10%. So I di sini adalah untuk tahun 2021. Tapi take note, the base atau asas masih lagi dikekalkan. 2019. Asas tak ada sebarang perubahan. So, kalau dia kata bertambah 10%, saya dah tahu ini adalah Z tadi, 120. So, I sambil 120 oleh kerana berkurang 10%, maka nilai baru will be 90%. Press the calculator. You are going to get 108. Step 1. Okay. Next, I pergi pada the next one. Sewa. Okay. Sewa pula berdasarkan soalan telah bertambah, meningkat sebanyak berapa peratus? 10%. So kalau meningkat sebanyak 10%, so saya ambil price index untuk sewa meningkat berapa peratus? 10%. So I darabkan dengan 110%. So I get 110. Next one. Yang mudah dulu ya. I go for the easier one first. Hiburan, entertainment, tak ada sebarang perubahan. Kekal seperti biasa. So 95. So I put here 95. No problem. Now comes the next one. Yang kita panggil pengangkutan, transport. So how do I find for transport? Kerana penambahan bukan dalam peratus. Penambahan adalah dari segi nilai. Saya nak cari indeks untuk tahun berapa? Saya nak cari indeks untuk tahun 2021. Dan asasnya adalah berapa? 2019. So kalau saya lihat ini dari segi formula, saya dah tahu formula yang wujud untuk ini adalah P2021 per P19 darab 100. This is the formula. So ini menjadi rujukan untuk saya untuk mendapatkan indeks untuk transport. Penambahan 60. Dari tahun berapa? 2020 ke 2021. Kalau transport, ini adalah nilainya tadi. Kalau tak salah, kita dapat 375. Ini untuk 2020. Penambahannya adalah berapa? 60. So kalau penambahannya 60, I can label ini sebagai 435. So kalau saya guna formula price index, ini adalah 435 per asas masih lagi tahun 2019 kan? So 300 times 100, which is going to give me 145. So ini adalah the technical part yang
wujud untuk bahagian B. Yang W, I tak ada masalah. Kerana W setahu saya tak ada sebarang perubahan. 8. Kerana apa jua penambahan, weightage dia tak akan berubah kecuali diberitahu. W tadi, kita dah cari W tadi, 3. Ini 10. Ini adalah 4. So, saya akan mencari apakah I, W. Sama seperti tadi. 8, 6, 4. 4, 3, 5. 1, 1, 0, 0. Oops, sorry. My mistake. The other way around. 4. This is 8, 6, 4. And the other one is 1, 1, 0, 0. Need to resolve very clearly. The part here is 10. Alright. For sewa, it's 10. For hiburan, it's 4. This is 10. So it's 1, 1, 0, 0. And the other one, 95 times 4, is 308. Jumlah ini adalah 2779. And this is what we call the sum of IW. Inilah yang kita panggil sebagai sum of IW. Boleh nampak dengan jelas. Yang ini dipanggil sebagai sum of W, which is 25. So, 2779 bahagi dengan 25, anda dapat composite index untuk 2021. Dengan syarat asas masih lagi sama 2019. Done. There's no change. Okay. This is how kita tackle soalan B. Okay. Now I come to the C. Okay. Untuk buat soalan C, nampak? Very clearly can see. Berapa markah? 2 markah. So that means there's no massive calculation. Let's put it in a very easy way. Okay. Ini adalah explanation untuk buat soalan C. Nampak IW ini? You nampak IW ini? This IW adalah apa yang kita panggil bahagian daripada gaji yang akan digunakan untuk food, sewa, entertainment and transport. Untuk tahun berapa? Untuk tahun 2021. Ini adalah bahagian daripada gaji yang akan digunakan. IW ini siapa? Saya ambil asas dia, transport is the index, harapkan dengan berapa peratuskah daripada bahagian ini yang digunakan? 8. All these other weightages of the each food, sewa, entertainment and transport yang digunakan untuk 2021, which gives us what we call as the total expenses untuk 2021 yang dibelanjakan oleh Encik Adam. So kalau ini dah tahu total expenses, gaji beliau 4,500. So I just take 4,500 tolak dengan 2779. I already have gaji yang akan dijadikan sebagai simpanan oleh beliau. This is the easiest way for me to handle soalan ini. Any question you can voice out if you have. You know, I'll just carry on with the next. Alright? Okay. 1 melibatkan index number. We look at 1. Then we look at linear programming. 1 yang ini. Same process as I keep telling you. A. All the time. A. Mesti melibatkan apa? Melibatkan the famous formula. Apakah famous formula? PI. Untuk soalan ini nampak dengan jelas. 2015 adalah asas. So ini PO. Ini PI. So untuk soalan ini, this will be 2018 per 2015 darab 100 untuk mencari price index. Formula ini yang berfungsi
untuk soalan A. Okay, the first one, dia kata cari W. And I nampak a very famous word yang kita semua tahu. Peratus. Percentage. We know very clearly the total of percentage mesti 100. Betul tak? All of us know the total for percentage is 100. So, ini tak perlu menggunakan apa special maths. You can find the answer 20 for the first one. So, now we go to the next one untuk mencari X. So, X is the price index P 2018 per 2015 times 100. And I have my answer for this, right? So when you press the calculator for this, you are going to get, when you press the calculator for this, you're going to get X is 120. You already have the answer. First one. Okay. Next one. Untuk saya mendapatkan apakah nilai Y. Price index dah ada dah. So, 160 Y per darab 100. Mathematics, or you press calculator, no need show the working. Mereka dah tahu you dah ada calculator. Bring this to up, first step. Next step, bawa 100 ke sana. Bahagi. You dapat RM3.20 untuk mencari Y. Done. Okay, let's go next one untuk mencari Z. So, let's go for Z. I clear. I go for Z. So, untuk saya mencari Z. Okay, go back to the same thing. Price index dah ada. So, 80 price index ni. So, the price index is 80. So, 80. 0.40 over Z times 100. You can press the calculator first. When you press the calculator first, you're going to get Z 0.50. Settle for number 1. That's settled. Okay, let's go next. B. Famous question. Apakah yang diminta oleh B? You know, bila dah price index, definitely the B will have this word, indeks perubahan. So, I dah tahu I. You nampak dengan jelas. I dah ada. I already know the value of I. I dah tahu W. So, my job is to multiply ini. So, as I told you, I have this very bad habit. I call it bad habit for setengah pelajar. So, it's okay. Find it very good, sir. It's up to the individual. Alright? It is seriously up to the individual. Ini P, Q, R, S. Terpulang kepada individu. Kalau you suka cara ini dengan menggunakan table, dipersilakan. So, this is the I, this is the W, this is the IW. X tadi kita dah cari dah, it's 120. You dah tahu X tadi is 120. So, just sub in 120, 160, 150, 80. Ini 30, 15, 35. Baru tadi kita dah cari W adalah 20. We know that also. So, I dah masukkan semua nilai ini. After that, it's a matter of pressing your calculator. So, when you press, you're going to get 3,600. 2,400. Once already extract jawapan daripada jadual, it's a matter of mengisi sahaja ke dalam. Jumlahkan ini, you get the sum of IW. Jumlahkan yang ini, you get the sum of W, which we already know it's 100. So, bila I jumlahkan yang ini, I'm going to get 12850. So, dengan ini, saya boleh mencari composite index atau indeks perubahan untuk tahun 2018 dengan asasnya adalah 2015, which is 12850 divided by 100. So, you're going to get 128.5.
kita dah settle jawapan B. Okay. And you know, setelah buat composite index, definitely something relates to composite index yang akan keluar. Apa yang keluar relate kepada composite index. Mereka menyuruh kita mencari cost. You can see they want us to find the cost. Cost yang ditanya exactly relating after pengiraan of what? After pengiraan of composite index. So kalau ini melibatkan pengiraan, after, I dah bagi tahu anda, kita gunakan formula price index, tetapi the only change I am doing is saya samakan dengan composite index. Composite index tahun berapa? 2018 berasaskan 2015. So when I look into this, what am I going to get? Soalan dah beri anda price untuk 2015. Telah diberi. So that means I dah tahu ini 80. I need to find this. Dan saya dah baru tadi composite index 128.5. Tadi kita dah cari. So dengan ini, you can press the calculator untuk mendapat jawapan, which will be RM 102.80. The answer for C. Any clue? Shashmi, is that the total of the expenses? Yes, Shami. That means, are you referring to? Alright. Yang anda referkan pada saya, Syamir, adalah kalau tak salah saya, soalan ini ke, Syamir? Kalau tak salah saya, yes. What is the total, Syami? The total expenses is exactly the same, Syami. Just for your information, Encik Syami, the total expenses is the same thing as I times the weightage. Mr. Syami? Syami? That's what. When I take the price index, what is index? Price index. It means amount of the money that is spent for each one. And I time with the weightage. The weightage means how many percent of the total expenses is used for food, 8. So that's what is going to give me the total expenses, Shami. Okay, Shami. No problem, Shami. Okay, all right. Now, this is how I got the answer for C. All right, this is how I got the answer for C. Okay. Now, let's go next one. D. This is what we call a soalan yang melibatkan change of base. This is the question that involves what the keyword called change of base. Okay, price index given for 2020. Yang dia nak anda mencari adalah indeks perubahan untuk 2021 berasaskan 2015. Number 1. Okay, I'm going to do this in a very nice, easy way. So, let's look at this. Kalau anda nampak, first one, base. Okay, the first one is the base. Base yang wujud sekarang pada asalnya adalah ini. So, berdasarkan ini, saya dah tahu composite index untuk tahun 2018. Nilai yang baru kita dah cari, 128.5. Step 1. Okay. And I have this benefit, this advantage, you know. Dia dah bagi tahu composite index untuk 2021 dengan keadaan dia kata penambahan dari 2018 ke 2021 adalah sama. Nampak? Dia kata adalah sama dengan penambahan dari 2015 ke 2018. Kalau anda lihat penambahan daripada 2015 ke 2018, kalau ini 100%, composite index ini jelas memberitahu this is 128.5. So penambahannya adalah 28.5. So using this as
the technical part. You know what I did? I dah tahu from 2018 to 2021, the same penambahan telah berlaku, which is 28.5, but it is from 2000 berapa? 18. So that means ini 100%, sekarang dah jadi 128.5. So untuk saya interpret this in an easy way, I can write base 2018, I can write base adalah 2018, the composite index ini adalah 128.5. Kerana penambahan sama. Bila 2015 tambah ke 2018, 28.5, so the same. 2018 to 2021 pun sama, 28.5. But the beza adalah ini adalah berasaskan 2015. Sebaliknya, yang ini adalah berasaskan 2018. Can you see that nilai? So that's the first thing yang saya perlu faham. So once I dah tahu ini, then I can start my understanding of the next part of it. So what is the next part of this? Alright. Okay, the next part 2018. Base pun 2018. Berapakah nilai dia? 100. Yang diminta berasaskan 2015. That means yang diminta adalah ini, M. I labelkan sebagai M. So, next step, same mathematics. Samakan, draw the line, you cross multiply. You boleh selesaikan ini, you get 165.12. Jawapan anda. That's the easiest way for me to interpret question ini. Okay. Any question? So far, I think I've already cleared Shami's doubt. Okay. Okay. Let's go to the topic. Linear programming. Okay. Let's start with something very nice for us. Okay. Yang ini. Linear programming. Maths pun ada. And Maths pun ada. Tapi Maths is most stable. At Maths memerlukan penggunaan minda. There's certain things on bahagian ini yang kita boleh gunakan cara mudah. So that's why I like this topic. Okay? Alright? Bila baca soalan, selalu apa first thing kita kena buat? Highlight yang mana X, yang mana Y. X adalah A. Y adalah B. Langkah pertama. Okey. Langkah kedua. So, dia dah bagi semua syarat di sini. I start with the first one. Jumlah. Ayat untuk linear programming ada dua sahaja yang anda kena faham. You must understand this. You kena menukarkannya kepada bahasa biasa untuk lebih faham. So, you kena ingat ada dua ayat sahaja yang perlu wujud dalam minda anda untuk topik ini. Sama ada ianya maximum atau minimum. So you just have to make sure untuk bila baca ayat atau condition atau constraints atau ketaksamaan, pastikan sama ada maximum atau minimum. Kalau maximum selalunya lebih kecil sama dengan. Kalau maximum. Kalau minimum lebih besar sama dengan. So that's the only thing I need to make sure bila I baca sebarang ayat yang diberikan untuk topik ini. Contoh, kalau anda lihat ini. So, kalau anda lihat yang pertama, tidak melebihi atau not more than. That means tak boleh lebih dari 90. So, if I interpret this word not more than, I dah tahu ini adalah maksimum. So, jumlah maksimum 90. So, if I were to write this dalam bentuk ayat, jumlah 90, that means X plus Y less than equal to
90. First step. Any problem? You can see that. So I just make sure I baca ayat and I tukarkan kepada bahasa yang biasa. Inilah cara mereka mengelirukan pelajar. Alright, next ayat. At least, a very famous word dalam bahasa Malaysia, sekurang-kurangnya. Ayat ini ada maksud. At least is another word for this word called minimum. Sekurang-kurangnya membawa keluar ayat ini. Minimum. So bila dia kata A, minimum separuh daripada B. So untuk saya A adalah X, B adalah Y. Nampak? So I can write X sekurang-kurangnya, that means minimum X lebih besar sama dengan 1/2 Y. Atau setengah pelajar sebiasa suka tulis, sir, cikgu saya kata Y mesti sebelah kiri. No problem. Y lebih kecil sama 1/2 Y lebih kecil X. Untuk lebih senang, pelajar boleh tulis Y lebih kecil sama dengan 2X. So, one of the option. So, ultimately, you come back to this. So, kalau saya lihat soalan ini, I clear this off. So, kalau saya lihat soalan ini, alright, so my A, Roman 1 would be X plus Y lebih kecil sama dengan, kerana selebih-lebihnya. Roman 2, it was X sekurang-kurangnya 1/2 Y. So, you can bring this up, 2X lebih besar Y. You can also rewrite it as Y lebih kecil kepada 2X. Kerana pelajar lebih gemar melihat persamaan dalam bentuk ini. Done. Okay, now we come to what we call as the Roman 3. So when I go to the Roman 3, I dapati ini. Soalan jelas memberitahu ini bahawa jumlah total time, masa, tidak kurang daripada. Apakah maksud ayat ini? Tidak kurang daripada. That means another layman term or not less than in English. Apakah maksud ini? Minimum 180 jam. Okay, untuk penghasilan kasut. So, 1 jam untuk A, 4 jam untuk B. Ini untuk 1 unit. Sepasang kasut ini 1 unit. A 1 jam, B 4 jam. Tapi kita buat X dan Y pasang kasut kan. So bila saya menulis ini, saya tulis X tambah 4Y sekurang-kurangnya full 3 marks. Dan untuk A. Okey. B, melukis graf. Cara melukis graf anda dah tahu. So, sebelum buat sebarang lukisan graf, saranan. Kerana graf kita confirm, sumpah, tak akan masuk kawasan negatif. Nampak tak syarat? Jelas diberikan. So, dia tak akan masuk negatif. So, use the whole graph paper. And lukiskan dahulu berdasarkan skala 2 cm kepada 10 pasang. Lukiskan berdasarkan skala 2 cm kepada 10 pasang. Alright? So, dah lukis, kita lukis graf. Okay. Melukis graf, anda boleh buat sebagai kerja rumah. Alright? So, I already drawn the graph. For your information, I dah lukis graf. This is my graph. So, my graph. Okay, sorry. One second. Let me retrieve the graph. Yang actual one. Yes, this is the one. Sorry. Okay, nombor 9.
Let's start. Okay, apakah cara yang biasanya saya gunakan bila nak melukis graf? Apakah cara yang biasanya saya gunakan bila nak melukis graf? Okay, saya gunakan ada dua bentuk graf sahaja untuk topik ini. Bentuk pertama diberikan cara ada pemalang. Kalau anda lihat ada dua garis yang wujud dengan pemalang. One is x plus y sama dengan 90. The other one is x plus 4y sama dengan 180. Ini adalah graf yang wujud dengan pemalar. This is what I mean by the word pemalar. So bila I nampak ini, saya menggunakan bentuk pintasan. That I use what we call the intercept form dalam melukis. I gunakan teknik intercept form dalam melukis graf ini. Contohnya, let's go for the first one. X plus y, 90. I draw the table. The student's famous question. Must I show this, sir? Yes, you have to show this. You put in x0, you get y. You put in y0, you get x. So that is why you see I dah tandakan. And I drew the line very clearly. That's how I got the first one. Okay, I do the same thing for the other one. Cara yang sama. So when I look here, when I put in x0, I got y45. But when I put in y0, I got x180. I dapati tak muat. Kenapa? X saya maksimum wujud untuk 90. So, what should I do, sir? Kalau tak muat, what am I supposed to do? So, this is what I will do. One of the option. Ini saja satu cadangan sahaja. Kalau contohnya anda dah tahu ini tak muat. So, what we do? I go to my graph and I check what is the biggest value available for my paksi X, 90. Alright? So, I masukkan 90. And I sub in X dengan 90 and I find what is Y. One of the option. You can do that. You boleh masukkan X sama dengan 90 and you can find Y. So, if you check here, when you find Y, 90 divided by 4, you're going to get decimal. 22.5. So some students say, sir, I don't want decimal, sir. I tak suka decimal, sir. Is there any other option? So kalau 90 dapat decimal, what should I do? I go in some more. I use another next one, 80. So when I sub in 80, I dapati nilai saya adalah 25. So I dah dapat satu koordinat X 80, Y 25. So, what am I going to do? I tandakan. Alright, berdasarkan ini, 45, I got no problem. Nampak dengan jelas. So, Y adalah 80. You nampak 25. I tandakan my next coordinate. And I draw the line. Jadi, I panjangkan sampai 90. I don't go beyond the kertas graf. That's how I draw the first two lines yang wujud dengan pemalar ini. Ini cara saya lukis garis yang wujud dengan pemalar. The easiest way. Okay, done. Now I come to the one which I normally call bukan pemalar. 2x. I put here 1/2y. No problem. You want to put that also can. You want to put 2x also can. Both are acceptable. Dua-dua pun diterima. Diterima. So, yang ini ada satu keunikan. Keunikannya adalah graf ini akan sumpah melalui asalan. Nampak dengan jelas. 100% akan melalui asalan. So what I'm going to do, I
create, saya reka. Inilah bezanya daripada cara pintasan. Cara pintasan, you nampak pintasan dengan jelas. Tapi cara ini, anda reka koordinat. So you boleh pilih anything that you want. Let's say if I choose X adalah contohnya, kalau X adalah 20. 2 darab ini dapat 40. So I mark one coordinate here. The next one, I jauhkan sedikit pun boleh. Let's say I choose 40. So ini dapat 80. So you can see 40, 80. I draw the next line. But you nampak, dah lukis. Jangan lupa melabelkan. Ini adalah cara saya melukis graf yang wujud dengan atau melalui asalan dan tanpa pemalang dibandingkan dengan sebelum ini. Okay, dah dapat. I dah label. So this is how you get the next we call as the how many marks? Very clearly can be said. 3 mark. This is how you get the graph dengan 3 markah. Don't forget you have to label. Don't forget you have to label. Nampak? Tapi label dengan cara apa? Label dengan samakan. You nampak? I tak letak kertas samaan. I labelkan dengan sama dengan. You nampak? I letak label dengan sama dengan. Okay. Done with this. Okay. Now we come to the next part of the question. So let's go to the next part. Soalan meminta kita mencari berapakah minimum B. That means berapakah minimum Y. Jika X adalah 35. So anda tahu X adalah 35. Sebelum saya pergi pada sana, saya kena highlight pada anda. So macam mana saya tahu kawasan lorikan R yang diminta oleh soalan adalah di sini, sir? Macam mana sekali kata lorikan kan? So macam mana saya tahu? Always take note of this. Okay? Kalau ketiga-tiga garis ini membentuk poligon, label atau look at the polygon. Untuk saya, I nampak ada satu poligon ini yang melibatkan ketiga-tiga garis. And another one is this one. Ada 2 poligon di sini. So di antara dua-dua ini, yang mengasingkan kedua-dua poligon adalah garis lurus ini. Yang mengasingkan ini kedua-dua poligon adalah garis lurus Y sama dengan 2X yang mengasingkan kedua-dua poligon. So di antara dua-dua poligon yang terbentuk, yang manakah diambil sebagai jawapan? So I pergi pada kesamaan untuk yang ini. Y lebih kecil daripada 2X. Y lebih kecil daripada 2X. So lebih kecil, lorikan menghala ke bawah. So ini jelas memberitahu the R yang saya nak cari adalah di sini. This is how I know the R is here. That's how I get to know kedudukan untuk R. Okay. Any problem on this? So look for the polygon. Cari apakah garis yang mengasingkan kedua-dua poligon. Dah tahu? Tengok apakah julat untuk garis yang mengasingkan. Lebih kecil. Nampak? Lebih kecil. So lebih kecil menghala ke bawah. So that is the reason why I tulis jawapan kat sini. That's how I got the answer. Done. Okay, now we go to the question. Dia kata X35 cari minima untuk Y. Pergi pada graf. Labelkan. Ini adalah 35. Draw the dotted line. Ini adalah apa? Kita panggil sebagai minimum. Tunjukkan jawapan anda pada kertas graf. Tuliskan nilai 37. Write the answer. Again, write the answer. You have to. Tapi semuanya melibatkan, I think matematik pun cikgu dah bagi tahu, at maths pun same. Pencil. No pen allowed. No pen allowed. So you get 37. That's how I got my answer. So I tuliskan jawapan pada test pad paper bahawa
bilangan minimum B adalah 37. Settle. Okay. Now comes the next step. Mencari keuntungan. This one got a lot of ways, but let's do it in a way that will make every normal human being understand. Okay, I go step by step. Dia kata cari keuntungan maksimum jumlah. So total maximum profit, jumlah keuntungan maksimum. So dia dah bagi harga seunit untuk A dan mereka dah bagi harga seunit untuk B. So bila I nak mencari maksimum, logically bila nak cari maksimum, it will be 8x tambah 12y. I dapat total maximum profit. First step, I write down this, kerana ini kehendak skema. So I have to write down this, there's no shortcut. Next step, I use my common sense. Nampak di antara kedua-dua nilai ini yang menjanakan profit yang banyak adalah Y. Y yang menjana profit yang banyak. So if I want to have maximum profit, kalau saya nakkan maximum profit, saya akan lebih concentrate pada Y yang B. So apa saya buat? I pergi pada lorekan, I pergi pada bucu-bucu yang wujud, I check bucu manakah memberikan nilai Y yang besar. So bila I check bucu, I dapati bucu ini yang memberikan nilai Y yang besar. So I labelkan koordinatnya 30, 60. Step 1. Any problem? So dah tahu maximum profit. So straight away, I don't waste time. So I dah tahu it is 30, 60. So what I'm going to do, I do the pengiraan dahulu. So 30, 60. So the total maximum profit will be tambah dengan yang ini, which is going to be RM 960. I already got the marks, but not full yet. Kenapa? Skema jawapan memerlukan one more extra line untuk memberitahu ini adalah cara yang saya telah gunakan untuk dapat jawapan. What I'm going to do, I will take this persamaan. So 8x tambah 12y sama dengan K. Permudahkan ini. Kalau dipermudahkan, bahagi dengan 4. Okay, I bahagikan dengan 4. Maka I dapat 2x tambah 3y. Darabkan kedua-dua nilai ini. Bila darab, I dapat 6. Bila I darab, I dapat 6. But I have a problem. Kenapa? What's the problem, sir? Skala yang digunakan adalah dalam julat puluh, bukan dalam julat sah. That means it's not 1 or 2 or 3, it's 20, 30, 40. So what I did was, bila I darab, I dah tahu 6 is terlalu kecil, I tukarkannya kepada satu nilai yang boleh dibahagi dengan 2 dan 3, which is 30. The kecil, kurung yang kecil. You boleh kata, sir, kenapa tak boleh tukar kepada 60, sir? Boleh kan? Boleh. I tak kata tak boleh. Boleh. But guna nilai yang kecil. Tak payah besar. So, that is the line yang kita akan lukiskan untuk memberitahu pemeriksa bahawa saya telah guna ini untuk mendapat jawapan ini. Kononnya lah, but I tak guna. I hanya buat ini untuk skema aja. So, that is the reason why you nampak ini very clear. Ini adalah yang wujud dengan pemalar. So, I gunakan the same method, the teknik pintasan, kerana ada satu pemalar. So, I gunakan teknik pintasan. X kosong, Y 10. Y kosong, X 15. So, you nampak I dah tanda 15. Dan 10.
Tapi I tak lukis garis lurus, nampak dengan jelas. I lukis dalam garis apa? Putus-putus. Nampak, you nampak dengan jelas. Garis yang saya lukis adalah garis putus-putus. Nampak? So, what I do, I lukiskan satu garis yang selari dengan ini dalam bentuk putus-putus pada titik jawapan saya. Di titik saya kan jawapan. So, di sana. Untuk memberitahu pemeriksa, sebenarnya saya telah gunakan garis ini untuk dapat jawapan ini. Saya telah gunakan garis ini untuk mendapat jawapan ini. Tapi sebenarnya tak guna itu. Saya guna minda. That's the method I use as a easier way to get the answer untuk linear programming yang melibatkan penggunaan minda. Any question? You may ask. Any part you have a doubt, you may ask. There's no messages coming, that means students understand this very clearly. Alright? Okay. I will do one more. Alright? I'll do one more with you. Okay, let's go here. Yang ini. I gunakan skala yang besar sedikit. Okay. Now, apa beza ini dengan apa yang anda telah buat sebelum ini? Yang ini, you nampak ketaksamaan telah dilabelkan dengan jelas di luar. So you are able to see the maklumat dengan jelas. Sebaliknya nombor 3 ini, ketaksamaan tidak dilabelkan, dia telah dimasukkan semuanya ke dalam. So anda perlu berhati-hati dalam membaca soalan. This question has got only 2 ketaksamaan. Dia nampak. Dia kata hanya dia perlukan 2 ketaksamaan. Kerana ketaksamaan yang ketiga sudah sedia ada pada graf. Tapi I tak boleh tunjuk graf yet. Dia dah sedia ada pada graf. Ketaksamaan yang ketiga adalah sudah sedia ditunjuk oleh soalan. Y sama dengan 600. Sudah sedia wujud pada graf. Alright? Kertas graf telah diberi dan mereka dah bagi kita something contoh 2019 pun wujud something like this. Dia dah bagi. So disuruh anda mencari hanya 2 ketaksamaan yang wujud. So again, cara pertama saya highlight yang mana X, yang mana Y. Langkah pertama. Dah highlight. Then I go to the soalan. Berdasarkan soalan. Alright, selebih-lebihnya adalah ayat penting yang wujud untuk kedua-dua. At most or selebih-lebihnya membawa keluar a simple keyword called maximum. Membawa keluar a simple keyword called maximum. That's the one it's coming out with. The keyword called maximum. So I'm going to look at that. So we go one by one. Okay, I clear this off. Okay, the first one untuk A. 1, 2. The 3 dah ada dalam soalan. Alright, the 3 dah ada tapi dia tak tunjukkan dalam bentuk ketaksamaan. Dia hanya tulis Y sama dengan 600. Let me see, this is my graph paper yang telah diberi oleh soalan. Ini adalah graph paper tapi dia dah label kat sini. Dia dah hanya labelkan kat sini. Y sama dengan 600. So dia hanya menyuruh saya membina kedua-dua ketaksamaan ini sahaja. So untuk membina kedua-dua ketaksamaan ini, I go here. First one. Berdasarkan soalan. A memerlukan cooling coil 4. B memerlukan cooling coil 2. And the maximum cooling coil yang diperlukan 3,000. Nampak? A memerlukan 4. I besarkan sedikit. A memerlukan 4. B memerlukan 2. Maksima 3,000. So kalau saya menulis ini, this will be 4x
tambah 2Y at most maximum 3,000. Langkah pertama, jelas kelihatan kesemua ini boleh dibahagi dengan 2. So, 2X tambah Y less than 1,500. This is for the cooling coil. Belum penyejukan. Next. Alright. Kena pelajar bila nampak ayat macam ni dia masukkan semua ni, mereka rasa oh sir, tough lesson. No. It's not tough. Dia hanya suka mengacau minda anda dengan menyelitkan semua one shot ke dalam. Now, if you look at the next one. 2 unit untuk A, untuk B 3 unit, and at most selebih-lebihnya berapa? 2,400. So if I look at it dari segi nilai, this would be 2X tambah 3Y that's how I got that working for A. Ini tak boleh kecilkan. Alright, so I have to stop there. So I dah dapat. So that's how I got the working for A. Okay. Alright, next one. Skala telah diberi. Apakah skala yang telah diberi? Skala yang telah diberi jelas kelihatan. Alright, dia dah bagi kat sini. 2 cm kepada berapa? 100. Sudah diberi. So, I went to the graph. I dah lukis graph. This is the graph. So, ini adalah Y. Ini sudah sedia wujud di dalam soalan. The graph already existed with this. Alright? The graph existed with this. So, and you dapati kedua-dua, see very clearly kalau tak salah saya, kalau anda lihat kedua-dua graf saya mempunyai kurang. So what does this actually tell me? Kalau kurang, that means I'm going to go down. Both of this is going to be going down. Ini pun down, ini pun down. So logically, yang ini pun will be down. Betul tak? Then where I can get the answer. Agree? One option. If you don't understand. Okay, let's say, sir, I don't know, sir. What is the other option I have, sir? Okay, the other option, we draw the line first. Okay, cara melukis graf. Oleh kerana dua-dua graf saya, garis saya adalah yang dengan pemalar. So, saya gunakan cara pintasan. Kedua-dua garis saya adalah dengan pemalar. So, yang ini, the first one, I go to. This is the first one I go to. Alright, X, Y. X0, Y. Y0, X. I got no problem untuk yang ini. But the only thing is, tak ada dalam julan. Maksimum saya adalah berapa? 1,000. So, ini tak wujud. 750, no problem. Jelas kelihatan. Boleh ditanda. So, what am I going to do? Same thing. Up to you. You nak guna yang nombor bulat pun boleh. So, what I did, I tested with 100 one by one. I dapati kesemua ini tak memberikan. So, I pilih ada dua nilai. I boleh guna 200 atau I boleh guna 300. Terpulang kepada anda. So, what I did was, I pilih, okay, it's up to you. It's up to your individual. I pilih Y 1,000. And I gantikan ke dalam. So, bila I ganti Y 1,000 ke dalam, I dapati 250. So, I boleh tanda 250. Ini adalah X 250, Y 1,000. And that's how I do my line.
untuk 2x tambah y sama dengan 1500. Alright, I went for the other one. Same method. X, Y. X0, Y 800. Jelas kelihatan. Y0, 1200. Tak muat lah, sir. Ini tak muat. Ini tak muat. So, what I did? Again, paling besar, 900. So, apa saya buat? I gantikan 900 ke dalam untuk X. Ini adalah apa yang you might see for exam. Kadang-kadang skala, berdasarkan skala nilainya tak muat. So, apakah cara untuk tackle bila tak muat? Ini adalah cara. Alright, so X 900 digantikan ke dalam. So, bila you selesaikan Y, anda dapat 200. So, that's the next point I mark. And I do the next line. So, Y sama dengan 100 dah sedia wujud pada graf. Okay. Kedua-dua ketaksamaan saya adalah dengan keadaan Y lebih kecil. So, bila saya melakukan lorikan, again, I go back to the same thing. Tempat di mana ketiga-tiga lorikan memberikan satu poligon. And kalau anda lihat very clearly, I erase this off. I erase all off. So, when I check, tempat di mana ketiga-tiga garis kesan memberikan satu poligon can be seen. 1, 2, 3. Can you see this? This is the place. Bahawa ketiga-tiga garis memberikan satu poligon. That's what I look for. I cari tempat di mana ketiga-tiga garis memberikan satu poligon. So when I check, for me, 1, 2, 3. I dapati. But a student will say, sir, atas pun ada kan sir? Yang ini pun ada kan satu poligon? Kenapa jawapan tak dekat sana? Very good question. That is where I went to the ketaksamaan. Lebih kecil. Kalau lebih kecil, lorikan menghala ke mana? Ke bahagian bawah. So bahagian bawah untuk ini memberitahu saya R is here. That is how I get the kawasan berlorik yang suruh dilabelkan oleh soalan. That's how I get the kawasan berlorik R. So dah dapat R. So now it comes to the next part. Untuk saya mencari jawapan. So after this, I'm going to use this. So let's go one by one. First one. Apakah yang diminta oleh soalan? Cari. Okay. Jika keuntungan adalah 10, 30 untuk A dan 20 untuk B. So we use our method first. Roman 1. Total maximum profit. Anda cari jumlah keuntungan. So, first step B, 30x tambah 20y sama dengan K. Langkah pertama, dari segi nilai, the maximum is at 30. X adalah maksimum. Pergi pada bucu. Ada 1, 2, 3, 4. Di antara 4 bucu ini, this is the tip yang memberikan X maximum. A student will argue, sir, how come this one not X maximum? Yes, correct, I agree. But the Y here is 0. I cannot have a Y which is 0. Tidak dibenarkan. So that is the reason why the next option yang wujud dengan X maximum
is here. This is the one. 525450. I labelkan koordinat. Once I label, I do the calculation first. Gantikan ke dalam. This is what I will do. So, I dapat RM 24,750. Already got the marks. But berdasarkan skema, I need to do this also, right? So, let's start. 30X 20Y sama dengan K. Kecilkan Kx plus 2Y. Again, same. Skala. Dalam lingkungan berapa? You nampak skala adalah dalam 100. So, I guna 300. And I draw the dotted line untuk yang ini. X0, Y. Y0, X. So, I did this. Why should I choose 300? As I told you, 302, 6. Tapi 6 terlalu kecil berdasarkan skala ini. 100 kan? So, I choose a number, which is 300. So, that is how I draw this line. I dah tandakan Y, X, lukiskan satu garis, exactly selari. Untuk memberitahu examiner, you use the line to get the answer. Dotted line, total maximum profit pengiraan, dotted line. Yang lain semua you nampak, saya gunakan straight line. Nampak tak? Yang lain semua saya guna straight line. Tapi yang ini, I gunakan dotted line. You can see. I tak guna garis simple straight line, I guna garis putus. Okay. Ada dapat jawapan dan kerja untuk Roman 1. B. Let's go to the last question. Roman 2. Let's go to the last question. Roman 2. D. Roman 2. Mereka bertukarkan sedikit. Kalau you nampak, dia kata A menyusut 10. Pada asalnya 30. So sekarang A akan jadi RM20. B meningkat 10. Sebaliknya B yang pada asalnya 20 akan jadi RM30. So soalan menanya bukan maximum profit tanpa open. Dia bagi satu syarat. If 500A dijual, apakah jumlah keuntungan maksimum? So they want us to find total maximum profit. Tapi dia dah bagi syarat. Syaratnya adalah apa? Syaratnya adalah dia dah bagi tahu A adalah 500. Jelas kelihatan. A atau kita boleh labelkan X adalah 500. So what I did? Yes. What I did? I went to the graph. I labelkan A. Dotted line. Nampak dotted line. I tak guna garis straight line. I guna dotted line. Then, the same dotted line, I got the answer of Y. 466. This is how I got the answer. So, with this, I can find what is the maximum profit untuk ini. 20 darab ini tambah 30 darab. So, selesaikan, you get 23,980. This is the calculation untuk Roman 2. So, I dah bagi anda a rough idea, terutamanya dari segi soalan yang melibatkan linear programming, pengaturcaraan linear. Gunakan petua ini kalau boleh, kalau rajin buat. Keep practicing these two topics. 10 markah dalam genggaman anda. Don't waste it. Alright? So, I've done for today's lesson. Untuk minggu keempat,
Alright, I will see you next week. So I will hand it over to Miss Grace. Okay, hi students, hi. Terima kasih sangat Cikgu Darren sebab you really took your time and you really took us quite a good pace so that the students can understand. So students, I hope that you had a good takeaway from today's session. Kalau anda telah bermanfaat daripada sesi hari ini, tolong komen sesuatu, alright, or give your thanks, appreciation to our Cikgu Darren here, who has so nicely and very organized way of explaining. And okay, so the thank yous are coming up. All right. Terima kasih once again to Cikgu Darren di Welcome, atas Syami. Welcome, Syami. perkongsian pembelajaran pada hari ini. And saya berharap agar pembelajaran pada hari ini dapat memberi manfaat dan membantu para pelajar agar lebih yakin dalam topik yang dibincangkan pada hari ini. Okay, alright. So yeah, all the rest are thank you. Okay, and that's all for today, and I will see all of you soon again for our next session. Okay, terima kasih banyak-banyak. Have a good weekend. And you too, Mr. Darren, have a good weekend. Same to you, same to you. Thank you, thank you. Okay, bye. Bye-bye.